emang 55 dia. 51 ini. Idealnya 55 dia happy. Terus! Terus! Terus!
Naik terus, naik. Habisin, apin. Terus, terus, terus. Iya, terus, terus, terus. Iya, terus, terus. Iya, terus. Iya, iya. Terus, sabar. Apin, satu lagi apin. Cacing, cacing, apin. Terus, terus. Terus. HP dorong. HP. Iya. Terus. Terus, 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 terus. Terus, iya. Terus, terus. Ya. Enggak poin nih. Dua kali ke atas tuh gak poin deh. Oh kan lihat-lihat mukul tuh poin tuh tadi. Iya. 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 Kau rupanya habis pada kau.